الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله القائل وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله اتقوا الله عسى
توفيكم وإياي والله فقد فاز المتقون. Sidang Jumat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, hari ini kita diberikan kesempatan untuk berhimpun di dalam majlis resmi, majlis yang menjadi mingguan pada umat Islam, untuk mengambil faedah dan iktibar daripada khutbah yang dibacakan. Dan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala sampai kepada saat hari ini kita diberikan nikmat umur yang dipanjang oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita dapat meneruskan kehidupan dengan amal-amal kebaikan dan menambah amal bakti kepada Allah Subhanahu wa taala. Berbetulan kita berada di penghujung daripada tahun hijrah 1440 hijrah. Maka mimbar menyeru kepada umat Islam dan jemaat yang dirahmati Allah. Banyakkanlah takwa supaya kita dapat menutup tirai 1441 hijrah dengan amalan baik. Dengan amalan ini kita akan dapat mengecap kenikmatan syurga yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sidang Jumaat rahmati Allah. Adapun tajuk khutbah pada hari ini, menghargai nikmat umur. Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan berbagai-bagai nikmat kepada hamba-hambanya bagi kemudahan dan kesenangan mereka dalam mengharungi kehidupan di dunia ini. Ini membuktikan bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala Maha mengasihi dan Maha menyayang kepada hamba-hambanya. Sesungguhnya nikmat Allah Subhanahu wa taala itu amat banyak dan kita tidak akan mampu untuk menyayanginya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Nahl ayat 18 yang dibacakan di awal khutbah tadi, memberi maksud ke kamu menghitung nikmat Allah yang dilimpahkan kepada kamu, tiadalah kamu dapat menghitung satu persatu. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Walau bagaimana semua nikmat itu akan dapat mendatangkan faedah jika tidak kita manfaatkan atau menggunakan nikmat tersebut dengan baik dan bijak. Antara nikmat yang selalu dilupakan oleh segelintir manusia yang lalai ialah nikmat umur, nikmat sehat, nikmat kekayaan, nikmat masa, nikmat hidup dan sebagainya. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengingatkan di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Baihaqi yang bermaksud dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, rebutlah perkara sebelum datang lima perkara yang lain: masa mudamu sebelum tuamu, masa sehatmu sebelum sakitmu, masa kayamu sebelum miskinmu, masa kamu sebelum masa sibukmu, dan sehidupmu sebelum mati. Di dalam hadis tersebut jelas mengingatkan kepada kita supaya tidak mensia-siakan nikmat yang telah diberikan kepada kita. Manfaatkanlah setiap nikmat yang Allah Subhanahu wa taala pinjamkan itu agar kita menjadi orang yang beriman dan bertakwa. Kerana Allah Subhanahu wa taala boleh menarik semula nikmat yang diberikan kepada kita. Kerana sekiranya kita kufur kepada nikmat yang telah dilimpahkan, yang menyebabkan kita akan menjadi orang yang rugi sepanjang masa. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, tidak lama lagi kita akan menyambut Hari Kemerdekaan Negara yang ke-63. Sambutan kemerdekaan pada tahun ini mungkin berbeza kerana ia masih berjuang melawan penularan wabak penyakit COVID-19. Walaupun begitu, hiasilah
rumah pejabat dan kenderaan kita dengan bendera Jalur Gemilang. Tanamkanlah di dalam diri kita dan juga keluarga perasaan cintakan negara. Sungguh ini adalah negara kita dan tempat tumpah darah air, tempat tumpah darah kita. Hargailah juga nikmat kemerdekaan ini. Berusahalah dan berdoalah agar negara kita Malaysia sentiasa dalam keamanan, kemakmuran dan sentiasa berada dalam perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 201 yang bermaksud, dan di antara mereka ada pula yang berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berkata, ya Tuhan kami, kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, dan peliharalah kami daripada azab neraka. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azhim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal 'azhim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. آمين آمين آمين. يا ربك الطاعين واغفرنا لطاعتك أجمعين وتب علينا وعلى المسلمين واغفر ذنب من يقول استغفر الله العظيم نستغفر الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وكونوا مع الصادقين قال الله تعالى في القرآن العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات الله يا رحمن يا رحيم limpahkanlah rahmat dan keampunan kepada baginda, kepada kebawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Ya'idduddin Al-Mustafa Billahi Syah Ibni Al-Marhum Sultan Haji Ahmad Syah Al-Billah dan kebawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda Raja Pemaisuri Agong Tuanku Haji Azizah Aminah Maimunah Iskandariah binti Al-Marhum Al-Mutawakil Alallah Sultan Iskandar Al-Haj Tuan yang terutama Tuan Datuk Seri Dr. Muhammad Dr. Haji Muhammad Alifin Muhammad Rustam yang di-Pertua Negeri Melaka Ya Sattar Ya Alim kurniakanlah kerahmatan, keselamatan, penjagaan dan perlindungan ke atas negeri kami. Jadikanlah rakyatnya bersatu padu, berilmu pengetahuan dan berakhlak mulia. Lindungilah kami daripada fitnah dan memfitnah. Berkatilah kehidupan kami dan hindarkanlah negeri dan negara kami serta umat Islam keseluruhan yang daripada bencana dan bahaya. Allahumma inna na'udzubika minal jahdil bala wa darqis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah
وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوا من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله له لا شريك له له الملك وله الحمد له الملك على كل شيء قدير
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا ودعاءنا، إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل في منازل النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدم وقهر الرجال. اللهم آمنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.